khabar Bang Jin? Kau baik. Lama tak jumpa. Tak buat filem lagi ke? Sekarang ni belum lagi, insyaAllah. Satu ketika nanti. Dan kami berdua mengucapkan terima kasih di atas penghargaan untuk mengumumkan pelakon popular lelaki pada tahun 1989. Ya? Betul. Baik, untuk mengumumkannya ada 5 pencalonan akhir, yaitu yang pertama ialah A.R. Bado. Sebenarnya saya Tuan Ji, khabar Tuan Ji. Sebenarnya saya ada menari Tuan Ji. Sebenarnya begini Tuan Ji, macam mana kalaulah nak kalah. Yang kedua ialah Ahmad Fauzi. Kita cubalah sedaya upaya kita. Okey. Asalkan jangan kalah kuat sangat. Saya tahu memang ada orang tak. Yang ketiga ialah Ahmad Yatin. Orang berikut memang begitu. Banyak kawan dan berlawan, tapi tidak sampai nak membunuh. Keempat ialah Faizal Hussein. Bintang Tini. Dan kelima ialah Yusuf Hamid atau Os. Jamak bilang tu macam Aizkadir Usman, macam Datuk Megat Junet. Dan pemenangnya ialah... Saya baca ya, Bang. Ya, yeah, silakan. Okay. Oh, pemenangnya ialah A.R. Bado. Tanya. Terima kasih sekali lagi kepada pihak Berita Harian, yang mana ini adalah tahun ketiga mengadakan iaitu pertandingan pelakon dan juga penyanyi popular. Tadi 2 tahun, tahun pertama saya masuk saya kalah dengan Mak Tommy Mitrega. Tahun kedua saya tak ada filem dan tak ada aktiviti, dan tahun 89 adalah tahun bertuah bagi saya, yang mana saya telah sama ini berjaya 2 award, yang mana ada yang tak puas hati, ada yang tembuk dinding. Tapi saya rasa pada malam ni adalah malam terbukti, yang mana ini adalah pilihan daripada peminat. Saya mengambil kesempatan juga mengucapkan terima kasih pada Malam Festival Malaysia tahun sudah, iaitu jiran daripada tetangga Indonesia, iaitu pada malam tu Zuraya Puraca ada, saya menang. Pada malam ni bagi tepukan juga pada jiran kita Pak Diki Zulkarnain dan juga Nia Iskandar. Bagi tepukan. Terima kasih saya. Saya rasa inilah kali terakhir, tak tahu bila lagi saya dapat berucap dalam acara menyambut Oscar ini. Terima kasih sekali lagi kepada semua sekali Berita Harian dan juga pemberita RTM dan juga untuk ibu saya di sini. Inilah 5 orang.